Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa Malaysia Dekar. Bertemu lagi kita hari ini. Saya dah lama tak buat review kereta tapi lately memang saya banyak buat sebab kebetulan weekend kita ada banyak kerja outstation. So kami banyak pinjam kereta-kereta media dan buat liputan lah. Ha, sambil kita jalan jauh tu kita bagi review, kita bagi opinion kita tentang kereta-kereta yang kita pandu. Kereta ni kami dah bergerak sampai Temelur, sampai Kuantan, balik semula. Lepas tu ni hari ni dekat Port Kelang. Dari sini nak pergi office kami Dua jam kalau tengok dekat dia punya trafik tu. So, kami memang betul-betul pakai. Daripada setangki minyak dah habis, kami isi lagi. Ha, setangki minyak. Okay. Ini adalah GWM Tank 500. Hmm. Tank 500. GWM. Bukan dah lama ke bang? Tak. Yang itu Tank 300. Yang ini Tank 500. China ke bang? Ya, yeah, betul. Memang brand... China. Dan kalau kita tengok dari segi kronologinya brand China dekat Malaysia ni sebenarnya dah lama mungkin anda generasi baru ni baru ingat oh baru 2 3 tahun masuk tak dia orang dah GWM ni dah ada dekat Malaysia kalau ikut secara total mungkin lebih daripada 10 tahun tapi aa, dulu dia under Go Auto sekarang dia dah ada brand lain ataupun syarikat lain yang pegang dia sama juga Cherry, Jetua, BYD semua syarikat-syarikat lain yang lebih kuat lebih kukuh memegang jenama ni dekat Malaysia that's why kita boleh nampak model-model baru, model-model terkini dia masuk after sale, dia punya showroom, dia punya service servis semua banyak tumbuh bagaikan kambing selepas hujan. Memang banyak gila sekarang sebab memang ini adalah zaman dia orang. Okey. Kalau kita cakap pasal GWM, dia bukan yang kita nak tengok kemasukan model China ni dia ada dua fasa lah. Yang pertama zaman dulu, zaman waktu zaman Uji Rashid Helame dulu, zaman tahun 2000, ani ah, zaman Cherry, Chang'an, Haval zaman ini. GWM zaman ini. Masa tu model-model tak menarik sangat. China pun tak reti buat EV lagi masa tu. Dia punya enjin 18 km datang lagi kita dah dengar. Punyalah bising dia punya enjin tu. Memang tak sedap. Semua benda yang tak elok ah ha, memang dekat kereta China lah. Tapi waktu itu. Okey, sekarang dia masuk fasa kedua pasca Covid dan pada ketika ini kita boleh nampak betapa revolusinya jenama-jenama daripada China dan saya juga pada ketika itu masih lagi skeptik sama macam anda semua dekat luar sana okey masa tu cherry perkenalkan Omoda 5 saya tengok kereta tu kan aduh dengan bentuk ala okeylah macam ni tapi bila masuk dalam bila kita dah drive apa semua wow this is different ni memang betul-betul bukan China zaman saya bawa Alado dulu kan dengan steering tak boleh tegak semua tapi itu zaman dah berubah Kereta-kereta dia teknologi dia Dia punya finishing dia Dia punya material dia Kita dah tahu sekarang China sedang keluar Sedang menjajah dunia Kalau nak ikut dari segi market Memang dekat China tu Persaingan antara brand-brand ni Boleh kita anggap tepu Dia dah terlalu bersaing Terlalu Bayangkan semua orang dah beli kereta Semua orang dah mungkin ada 2-3 kereta They have no choice Dia kena keluar Dan China menawarkan sesuatu yang Kita tidak nampak pada ketika itu Dan sekarang kita dah nampak lah iaitu barang yang full spec banyak pilihan banyak features pada harga yang jauh lebih rendah berbanding dengan jenama tradisional. So itulah sedikit background jadi inilah dia JWM Tank 500. GWM dekat China pun juga syarikat yang besar lah. Dalam GWM tu dia ada beberapa sub brand dan juga adik beradik. Yang mana dia ada pula sub sub brand di belakang tu. Okey. Untuk faham kalau anda boleh tengok Ora. Ora ni keluarga untuk kereta elektrik GWM. Kemudian dia ada Haval. Ha, susah dikit nak faham because dia orang tak banyak lagi model masuk kat Malaysia. Haval ni kita tengok tu lah. Ha, Haval yang hybrid tu. Dan yang ini keluarga Tank. Jadi Tank ni SUV leather frame so called off road lah. So dia ada tank 300, 500 dan 700. 300 dah masuk Malaysia yang bentuk macam Rubicon tu. Ah uh, yang ini 500 bentuk macam LC dan 700. Yang yeah, 700 tu belum masuk Malaysia. Tapi according to Bang Man yang masa dia orang test dekat China dia cakap memang canggih gila. Dia boleh ada uh, bukan permanent four wheel drive tapi dia ada macam mechanical four wheel drive tapi dia bukan mechanical. Maksudnya dia tak pakai shaft untuk cantumkan Uh, differential depan dan juga belakang Tapi dia ada hybrid pula Dan dia ada turbo diesel Dan dia ada macam-macam uh, Teknologi dia memang lain daripada apa yang biasa kita lihat Dalam tradisional pembuatan kereta Okey kita tengok dari segi reka bentuk dia Betul saya tidak akan nafikan pendapat anda Mengatakan bahawa dia sangat dekat dengan Land Cruiser Land Cruiser tu sendiri adalah lambang sebuah 4x4 Ataupun SUV yang berjaya Jadi kalau kita dapat satu benda yang dah ada benchmark kita tak ikut apa kita tiru je lah so bentuk dia sangat kalau anda tanya saya sangat Americana bentuk-bentuk SUV American dia tak sama macam SUV kita SUV yang ladder frame okay. kena bezakan antara monocoque dan ladder frame ladder frame ni dia more to off-road dia lebih lasak dia menggunakan platform yang diletakkan top hat atas dia chassis atas dia okay. monocoque adalah kereta dibina as a whole lah dia pakai uh, clamping body jadi kereta macam ni first dia tidak akan seselesa macam mana monokok sebab dia dicipta untuk ketahanan, kelasakan sebab nak masuk hutan, nak bagi bahagian bawah tu cukup stiff, cukup tegak untuk balancekan antara depan, belakang, kiri dan juga kanan. Bentuk dia betul saya tidak nafikan macam LC 500 dan juga kalau tengok dia punya shoulder line body dia ni kan. Ah body kat tepi tu kalau kita nak kata macam Land Cruiser pun ya, macam Prado pun ya, tapi kalau kita tengok dekat rangkaian SUV SUV ladder frame off road Amerika, kalau kita tengok macam Ford ataupun apa lagi GMC, dia memang ada bentuk-bentuk asas, bentuk-bentuk asas yang mana dia benda ni, shoulder line dia. Maksudnya bahu dia tu dia nampak gagah, garang, masculine. Kita tengok je, oh, dia ni tempat dia dalam hutan. Ha, bukan dekat Mid Valley ataupun pavilion kita dah tahu dari segi reka bentuk saya tidak ada isu dari segi itu saya masih ingat lagi kalau masa saya belajar dekat US dulu banyak Muhammad Salih bawa GMC bawa Ford kan bentuk bentuk Chevy apa semua seakan-akan macam ni kami memanggilnya sebagai bentuk American kalau Jepun dia panggil Amekaji salah So ini bentuk belakang dia. Jadi anda sekarang sudah faham beza antara SUV monokok dengan ladder frame, SUV off-road. Ha, nampak? Tayar spare dia letak dekat belakang kan. Cara buka pintu dia pun side door macam ni. Ha, sebab tak boleh nak buka macam tu. Sebab tayar ni berat. Jadi kalau kita tengok Pajero, Land Cruiser kan semua bentuk-bentuk dia macam ni, tipikal macam ni. Ha, inilah dia bentuk SUV Tank 500. Tapi apa beza dia dengan Tank 300? Tank 300 tu kecil. Dia walaupun dia leather frame tapi dia lebih kepada urban use lah. Tapi yang ini dia urban use boleh, nak masuk off road pun boleh. Dia besar, panjang, lebar dan juga Seven seater. Ya, yeah, yang ini seven seater. Berapa harga dia? Harga dia 328. Wah! Mahal ni ya bang. Kereta China habis. Kereta China tak boleh mahal. Kalau dia dah bagi spek yang betul, teknologi yang betul, enjin yang maju apa semua, boleh jadi bagi pada harga tu. Pada satu point kita akan rasa harga itu mahal. Tapi kalau kita compare dengan kenderaan sekelas dia, contoh macam Land Cruiser LC300. Kalau baru tak ada, UMW Malaysia tak bawa masuk. Kalau use recon second hand, yang berusia satu ke dua tahun tu orang jual sekitar lima ratus ribu. Kalau baru berapa kalau dia masuk ke sini? Probably enam ratus tujuh ratus. Ini tiga ha, ratus. Nah, satu tujuh ratus, satu tiga ratus. So murah ke mahal? Murah lah. Jom kita drive. Bahagian dalaman kereta ni kalau compare dengan tank 300 yang ini jauh lagi nampak moden, mewah dan juga premium. Uh, kenalah dengan harga dan juga positioning SUV ni First masuk-masuk je tengok Dia punya jahitan seat dia tu kan Dia punya design dia kebentuk tu ha, Kita memang tahulah Dia punya market is totally different dengan tank 300 Walaupun ha, Walaupun dia menggunakan base atau asas yang sama Utilitarian, nak masuk off-road Ada mechanical uh, Differential depan dengan belakang For wheel drive to wheel drive kan Secara technicalnya kan? secara asasnya Dia macam kenderaan yang sama Tapi target market dia saya rasa lain Yang ni lebih pada orang yang nak ha, Rasa kemewahan lah Okay. First of all, seperti biasa, kereta China, skrin yang besar. Dia kalau boleh, 800 inci, 800 inci lah dia nak bubur kat situ. dan skrin ni bukan satu tapi dua. Dan kedua-duanya, resolution dia bagus. Bukan satu saja yang bagus. Yang sini cak ayam tak? Dua-dua pun ha, sharpness dia bagus. Yang sini dia siap bagi ha, animation. Macam mana kita bawa ACC, jarak, kenderaan kaki lalu, motor, ke beca Kuda kepang Semua dia boleh nampak dekat situ Dia akan tunjuk lah Supaya kita tidak lalai Okay Itu dari segi Benda-benda yang kita nampak lain Dan finishing Boleh rasa kat sini Dengan soft touchnya Soft touchnya kan Lepas tu ah, ni Nampak sound system Infinity dengan 12 speaker Trimming kayu Trimming kayu Aluminium brush Dan Ini menjadikan Packaging kereta tu nampak tidak sangat membosankan sebab kalau kita tengok kereta-kereta China akan susunan kita cakap placement lah arrangement uh, basic punya barang ni ha, steering screen apa semua sama je sebenarnya kan ha, tapi uh, somehow GWM Tank 500 ni dia design supaya nampak dia tak sama sangat lah walaupun kalau kita nampak pun macam tak sama juga kan ha, finishing finishing kalau kereta-kereta lain daripada negara tersebut telah menggunakan kesemuanya tidak ada button tapi sekarang physical button dekat tank 500 masih banyak bukan ada tapi banyak biasanya kalau yang nak tinggalkan switch aircon biasanya dia tinggalkan basic je biasanya ada blower, switch auto, on off itu je tapi yang ini semua ada angin luar, angin dalam, blower, hazard light, mode untuk kaki atas bawah auto button, on off Ni dah ada on off ada pula ni lagi kan <laughs> Lepas tu defrogger apa, -apa. Memang semua complete Dia susun dengan cukup baik dan juga Finishing-finishing ni lah ya. Analog jam ni yang aa, nampak Mahal juga button dekat sini Dekat sini ada button lagi aa, So physical button untuk differential Untuk lock depan belakang apa apa Heel down apa whatever Semua ada banyak dekat situ dan kereta ni Kalau ikut dia punya Teknologi dia punya driving mode apa semua ada sebelah lepas tu dia ada pecahan-pecahan lagi memang banyak swish-swish lagi dekat steering banyak swish ada dekat sini lagi banyak swish dekat sini lagi banyak swish tu banyak dan juga swish tu dia buat nampak sedap di tactile dipegang dan juga rasa mewah namun bukan semua saya suka walaupun dengan sebanyak-banyak swish ni kenapalah dia punya ACC kena pakai uh, tuil macam ni ni ada satu tuil untuk ACC Adaptive Cruise Control Yang mana setelah Saya bawa kereta ni Tiga hari Saya beberapa kali Ter-on ACC Secara tidak sengaja Macam tu kita nak alihkan kaki Lutut Lutut kita kena nampak ha, Lutut kita terkena Dia terus jadi on Jadi benda ni ha, Bagi saya Bukan Design flaw jugalah Sebenarnya dia boleh je Letak Switch tu dekat sini Sebagaimana Sistem ACC kereta lain Saya tak tahu Mungkin Mungkin juga Keutamaan dia adalah Pada spek yang tak ada ACC That's why steering tu Tak didesain dengan Swiss built in Untuk ACC Tapi itu mungkin aa, Sangkaan saya sajalah aa, Saya punya Interpretation Kalau ada siapa jawapan yang aa, Lebih tepat Yang lebih tahu Yang lebih betul aa, Tolong komen Dekat bawah Apa lagi dia punya signal Seperti biasa Saya cukup Benci signal Yang jenis tak stay Maksudnya Bila kita nak masuk kiri Dia duduk balik ke tengah Kita tekan ke kiri nampak dia duduk balik dekat tengah dan kita akan jadi confused dan susah untuk off sebab untuk orang yang tak biasa dia akan off terlebih dia akan jadi belah kanan oh kanan pula nak off lagi terlebih dia jadi belah kiri pula nampak tak masalah dia kena tekan sikit je benda ni kejap lagi ada orang komplain dekat bawah alah abang yang tak biasa bawa ha. kalau orang yang rasa benda ni tak ada masalah kebiasaannya orang tu dia memang jenis orang yang tak bagi signal ha. sebab kalau macam saya yang bawa masuk parking pagar rumah pun saya bagi signal sebab bagi saya signal adalah satu bentuk insurans. Contoh, kita tak akan dapat tengok sepanjang masa. Mata kita boleh tengok depan. Kita bukan ada mata yang boleh tengok belakang. 360 darjah. Jadi, kalau kita nak masuk sempang, untuk secure kita bagi je. Ada atau tak ada orang itu belakang kira. Malam, kita tak boleh nampak semua. Bukan semua motor ada lampu kan. Ha, kadang monyet lari kan. Kita tak tahu. Ha, itu insurans kita. Okay, off topic sikit. Ha. Bang, kereta besar-besar ni mahal lah rotek bang. Enjin mesti besar tak? Enjin dia 2 liter 4 piston petrol. tebu, dan juga dengan sistem hybrid. Ha, sistem hybrid modern. Ha, ni makin orang ramai orang tidak berapa clear. Sistem hybrid modern dia bukan setakat menjimatkan minyak tapi dia push dia punya torque tu depan untuk torque yang bawah ni untuk RPM RPM bawah ni. Saya rasa ini sangat perlu saya dah bawa beberapa contoh macam enjin B48 BMW engine lama engine 2 liter 4-cylinder turbo tapi dia masukkan sistem hybrid mild hybrid dalam 5 series macam tu bawa jadi lagi sedap lagi jadi effortless maksudnya kita tak perlu paksa engine tu untuk bergerak daripada titik kosong titik awal nak memotong sendang jadi ni pentingnya sistem hybrid pada kereta-kereta modern berapa power dia 346 PS dan torque dia cuba teka 648 Nm namun sebelum anda terperanjat terkejut dan juga kagum Bukan bermakna 648 Newton meter tu Kita tekan-tekan peringgi Tekan-tekan peringgi Tak Dia tak ada Jam macam tu kan Saya tak tahu macam mana Dia boleh dapat Nombor tu Tapi kereta ni berasa Sangat natural Dari segi power Dia Kalau saya boleh Translate secara uh, Lemon punya Istilah Okay Dia sekarang engine 2 liter Turbo hybrid Dia seolah-olah Kita bawa engine Macam Maybe 3.5 V6 Contoh Atau 4.0 V8 Contoh ha, Dia ada torque yang Mendatar Yang cukup Mana kita nak power tu Ada Tapi dia tidak Lompat Macam kereta elektrik Macam kereta-kereta yang Mengenengahkan angka 600 Nm tadi Anda faham ke tidak ni? Ha, so lebih kurang Macam itulah Dan juga kereta ni ada banyak Teknologi Contohnya Dia ada 11 driving mode Yang mana empat driving mode tu dia khususkan untuk off road saja dan sebelas lagi untuk on road lah wading depth dia kereta ni boleh jalan sampai 800 mm maksudnya dia boleh masuk dekat banjir lah tapi janganlah purposely beli kereta ni masuk sungai tak jadi juga kan handling macam mana okey kalau anda tengok video ni daripada awal maksudnya anda dah faham SUV ada dua jenis lah monocoque satu ladder frame satu macam mana handling sebuah SUV ladder frame pula kalau anda biasa bawa pick up, ha, truck pick up atau Pajero atau Land Cruiser atau Ford Everest, Isuzu, jenis-jenis SUV yang memang ladder frame dia punya pembinaan dia, dia chassis memanjang dekat bawah. So, tipikal dia rasa macam nilah. Adakah ia teruk macam pick up? Tak. Sebab dia dah jadi sebuah SUV. Jadi kegunaannya apa? Lepas tu baik beli kereta contoh macam CRV ke apa, lagi sedap, lagi selesa. Ha. Itu dua makhluk yang tidak sama. Maksudnya target pasaran yang berbeza. Contoh macam GLE, Mercedes GLE, harga dia sekian-sekian sejuta. Dan juga sebuah G-Wagon, harga dia mungkin sama sejuta kan Kenapa ada dua kereta sama yang berbeza? Sebab market dia berbeza. Satu leather frame untuk off-road lebih utilitarian, lebih versatile, lebih maskulin macam tu kan. Satu lagi lebih urban, lebih moden macam tu kan. Ha, nampak tak beza dia dekat situ. Jadi, kalau untuk saya Again untuk saya Saya tak tahu Lately Semenjak saya dah masuk ke umur 50 tahun Saya semakin lama semakin Bawa tidak laju Saya tak tahu kenapa Mungkin naturally Macam tu Atas saya saya memang tak laju Tapi Kalau saya laju Saya laju juga Bawa kereta-kereta yang laju Saya akan laju Tapi Kebanyakan masa Memang saya akan maintain 110 120 Kereta ni Kalau masuk dekat bandar Kelang kan? Tak saya ha, tanya akuan Dengan Bandar dengan Macam permukaan Planet Marih Apa semua kan Kereta ni lebih menang. Pickup truck lebih menang di Kelang <laughs> berbanding dengan SUV SUV mah kecuali Range Rover lah. kereta ni juga dia datang dengan full safety, uh, low speed follow, whatever. Semua jenis adas tu, semua poin-poin adas yang penting tu dia ada lah. Uh, kereta ni basic. Basically kalau kereta-kereta China kan dah lebih pada harga 100 atas tu semua dia dah bagi. Basic-basic uh, safety tu semua dia dah ada, cuma level tu dekat level mana lah, mungkin ada level 2, ada 2.5, ada level 2.5 macam tu lah safety, dan uh, kereta ni saya rasa, saya rasa orang yang membeli, saya pernah jumpa lah atas jalan uh, 2-3 biji, kadang-kadang kita, kita tertanya-tanya lah orang kenapa beli kan yelah kita, kita pun manusia, saya juga macam anda, mempunyai perspektif yang sama Orang sanggup bayar RM328,000 untuk sebuah brand China. Kita macam, betul orang nak bayar kan? Dan itulah persepsi saya waktu Tank 300 dia launch kan? Dua ratus lebih, siapa dia nak beli kereta ni kan? Dah boleh dapat kereta, baik beli, baik beli, baik beli. Kita pun ada benda pendapat macam tu kan? Tapi, kalau kita tengok atas jalan sekarang kan? Eh? Cuba tengok, banyak orang beli Tank kan? Betul macam, mungkin macam uh, Wrangler, macam Rubicon macam tu kan? Tapi orang beli. Dan bila kita kaji, kita fikir balik Sebenarnya kereta tu dia tak ada pesaing kan. Ada pesaing dia. Contoh macam kereta ni kan. Pesaing dia harga 900. So logik lah kalau orang beli kan. So itulah kesimpulan dia tentang yang saya nak cerita tentang pemilikan, tentang handling, tentang suspension, whatever tentang kereta ni. Oh, Alhamdulillah. Okay. Itulah dia. GWN Tank 500. Jadi untuk siapa kereta ni? Of course untuk orang yang ada duit lah. RM330,000 kalau gaji macam saya memanglah tak lepas kan. Kena orang yang ada kemampuan. Okey, saya rasa ini pendapat saya lah. Untuk orang yang mungkin dia cuma nak pakai satu kereta untuk keperluan semua. Dalam dunia hari ni mungkin kita tengok ada orang memerlukan kereta yang berbeza. Contoh, dia kena ada satu MPV besar yang digunakan untuk balik kampung, untuk anak hantar anak pergi asrama, sekolah apa semua yang seven seater. Yang satu lagi kereta SUV yang mungkin biasa dan bayangkan kalau boleh gabungkan kereta ni pakai satu kereta je, daily weekend boleh pakai SUV besar seven seater. Saya rasa ah ha, itu antara market yang kena dengan kereta ni. Okey. Kereta ni waktu kami baru ambil 3 4 hari lepas, saya sendiri yang bawa. Saya rasa dia sangat damn, menyusahkan saya tak suka bawa kereta besar lebar panjang ni saya memang tak suka saya suka bawa kereta-kereta kecil yang nimble, yang senang yang ada power apa semua kan tapi selepas 2-3 kali bawa kita dah biasakan diri dengan kamera dia dengan transparent dia dengan 360 dia kita dah boleh agak kita dah tahu mana yang boleh masuk parking mana yang tak boleh jadi kita akan kebanyakan masa kita akan parallel uh, parking lah dan juga kereta ni kalau bandingkan dengan Alza nak U-turn dia yang ini lagi senang cara kereta ni react waktu RPM bawah waktu kita stop and go traffic waktu kosong ke atas maksudnya tok dia sampai awal kita tekan dia pergi tekan dia pergi maksudnya assist daripada sistem hybrid tu memang sangat membantu untuk body yang sebesar ini jadi untuk daily saya rasa tak ada masalah dan sesuai untuk market-market macam ni dan of course kereta ni saya rasa dia engineer yang buat dia dia dah tahu target market dia target market dia berada dalam lingkungan yang saya sebutkan tadi jadi kalau anda berada dalam circle yang itu then you should consider lah kereta-kereta ha, macam ni again itulah video kita pada hari ini keseluruhan liputan kita GWM Tank 500 kalau anda follow Mekanika Malaysia tapi anda tak pernah subscribe tahukah anda AI dalam YouTube dia akan detect anda tidak berminat that's why kadang-kadang saya jumpa orang dekat luar bang, oi lama bang tak buat video kereta saya buat video makan padahal video saya tiap-tiap hari ada dekat YouTube jadi bantulah kami dengan menekan butang like subscribe lonceng dan whatsapp Brian sekian terima kasih